Assalamualaikum semua. Selamat menonton dan sebelum tu subscribe dulu. Okey, cara macam mana kita nak dapat free shipping 5 kilo ke bawah? Okey, kita pergi ke website shopee/poslaju. Okey. Kita kena daftar subsidi untuk mendapatkan shopeesettings 5 kilo shipping. Untuk mendaftar kita sign up. Anda perlu sign up, okey. Sign up now. Klik di okey, klik butang di bawah. Alright. So, anda klik Shopee. Ada 3 pilihan tarif. 21, 28 dan 4 November. So, kita anda klik 21 Oktober 2020 tarikh yang awal dan anda masukkan username, nama kedai anda. Negara anda, negeri mana? So anda setuju dengan agreement yang diberi oleh Shopee. Jika setuju, anda klik setuju dan klik butang orange. Alright, selepas pada tarikh 21 November 2020, okay, tarikh yang diberikan. Lepas pada tarikh itu, anda pergi ke perhantaran saya, My Shipping. Okay, saya letak bahasa Melayu supaya yang lain jelaslah. Alright, tekan My Shipping dan anda set courier mana yang anda ingin post. Okay, yang anda ingin guna perkhidmatan mereka sama ada Post Laju, JNT Express, DHL ataupun Ninja Van. Okay, klik salah satu butang yang anda ingin gunakan. Alright, pastikan butang atas tu anda on ya. Jangan off, on. So, pilihan kori anda menentukan waybill anda under Shopee mana. Under kori mana, sorry. Okay. Dan klik save. Anda pergi kepada perhantaran jika anda dah ada order. Anda klik uruskan perhantaran. Anda klik pada uruskan perhantaran. Jika anda ada masuk order, klik saja perhantaran. Urus perhantaran. Alright. So, anda telah masukkan notifikasi pada customer. Anda klik sub. Okay, anda boleh drop off di mana-mana cawangan yang terdekat. Okay.
baru anda dapat uruskan perhantaran dan anda dapat prove bil anda under JPC or Shopee. Okey. Tidak ingin print jadi, anda ingin post sendiri buat, anda perlu offkan post laju pada ini dan anda onkan pada amount post laju yang post laju ini. Anda klik pada perhantaran saya, klik pada perhantaran dan anda just klik pada print waybill. So anda perlu urus perhantaran di handphone. Bila anda dah dapat nombor tracking tersebut, baru anda boleh print waybill. Jika tak keluar nombor perhantaran itu saja, anda perlu print waybill. So anda perlu print waybill, anda just print saja. So make sure anda klik di bawah ni. Okey, jelas semua. Okey, terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk subscribe ya dan follow.